Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam ceria. Hai semua, saya Cikgu Sal. Hari ini bertemu kita lagi dalam mata pelajaran sains tahun 5 bagi tajuk berkaitan antara sistem di dalam tubuh manusia. Kamu telah mempelajari sistem di dalam badan manusia, contohnya sistem pernafasan, sistem rangka, sistem pencernaan dan juga sistem peredaran darah. Kesemua sistem ini saling berkait antara satu sama lain bagi memastikan tubuh kita berfungsi dengan sempurna. Mari kita lihat berkaitan sistem peredaran darah dengan sistem pernafasan. Sistem pernafasan membawa oksigen ke seluruh badan menerusi sistem peredaran darah, manakala karbon dioksida dalam sistem peredaran darah disingkirkan di paru melalui sistem pernafasan. Berikut adalah berkaitan antara sistem rangka dengan sistem peredaran darah. Oksigen dan nutrien diangkut menerusi sistem peredaran darah untuk membantu tembusan tulang, iaitu sistem rangka. Sistem rangka pula menyelimuti tubuh dan organ pernafasan dan peredaran darah seperti jantung dan paru-paru. Mari kita lihat berkaitan di antara sistem pencernaan dengan sistem peredaran darah. Sistem peredaran darah mengangkut oksigen kepada sistem pencernaan, manakala sistem pencernaan pula membekalkan nutrien kepada organ seperti jantung. Sistem peredaran darah sangat berkait rapat dengan sistem-sistem lain dalam tubuh manusia. Jika satu daripada sistem ini tidak berfungsi, sistem yang lain akan terganggu. Contohnya situasi yang pertama ini, tercekik makanan. Untuk pengetahuan anda, apabila kita tercekik makanan, sistem yang akan terganggu adalah sistem pencernaan dan sistem pernafasan. Ini kerana makanan terperangkap di bahagian esophagus dan ia akan menyebabkan udara terhalang dari memasuki trakea dan ia akan menyebabkan sistem pernafasan terganggu dan mengakibatkan kita kesukaran untuk bernafas. Seterusnya, kita lihat pula kepada situasi yang kedua, iaitu ketika tulang patah. Apa yang berlaku apabila tulang patah? Sistem yang akan terganggu adalah sistem rangka dan sistem peredaran darah. Ini kerana tulang tangan yang patah akan menjejaskan sistem rangka, manakala pada masa yang sama, tangan akan membengkak kerana pengaliran darah dalam sistem peredaran darah turut terganggu. Oleh itu, kamu mestilah menjaga semua sistem yang terdapat di dalam tubuh badan kamu dengan mengamalkan gaya hidup yang sihat. Hingga kita berjumpa lagi, jangan lupa sila tekan butang subscribe, like dan share channel cikgu ini ya. Semoga apa yang dikongsikan kamu mendapat ilmunya. Sekian dulu daripada cikgu. Jumpa lagi. Bye.